Dalam perkembangan berkaitan, Tun Dr. Mahathir mengucapkan tahniah kepada GIACC dan polis serta pihak terlibat yang berusaha mengadakan perbincangan bagi menyelesaikan isu bantahan terhadap penubuhan Suruhanjaya Bebas Aduan dan Salah Laku Polis IPCMC. Pihak GIACC bersama dengan Ketua Polis Negara yang baru yang berbahagia Datuk Sri Hamid Badar, di mana kedua-duanya telah berjaya berbincang dan menjelaskan kepada wakil persatuan-persatuan polis tentang kepentingan untuk mewujudkan IPCMC bagi memulihkan imej PDRM di mana di mata rakyat. Saya percaya dengan penubuhan IPCMC bukan hanya imej, malah kebajikan pihak polis juga akan turut dibela. Bagi anggota polis yang tidak melakukan kesalahan, saya rasa tidak ada apa-apa yang perlu dikhawatirkan.